Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali. Pokok kelapa, pokok dedalu. Jangan lupa, senyumlah selalu. Abang-abang, akak-akak, saudara-saudari yang dirahmati Allah. Mengucap dua kalimah syahadah merupakan rukun Islam yang pertama. Oleh kerana dia adalah rukun Islam yang pertama, maka ianya adalah amat penting untuk kita menghayatinya, disebabkan kita wajib menyebutnya di mulut, melafazkannya di mulut dan ditasydikkan dengan hati akan pengakuan kita. Jadi syahadah ini adalah pengakuan. Ada dua pengakuan dalam syahadah ini. Iaitu pengakuan yang pertama, syahadah yang pertama, kita mengaku tiada Tuhan yang lain yang kita sembah, melainkan kita hanya menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan syahadah yang kedua, pengakuan yang kedua, kita mengaku sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah pesuruh Allah, adalah utusan Allah yang dihantarkan kepada kita. Tapi apabila menyebut syahadah ini, masih ada di kalangan kita yang cuai, yang tidak menyebutnya dengan sempurna, dengan betul. Kita takut bila kita cuai dan leka dalam sebutan-sebutan lafaz itu, maka pengakuan kita itu tidak sempurna dan takut tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Syahadah ini amat penting. Sebab itulah dia disebutkan sebagai mengucap dua kalimah syahadah. Maka kita kena sebut dia, kita kena lafaz dia, kita kena baca dia dengan paling sempurna, mengikut ketetapan-ketetapan dalam memelihara hurufnya dari segi makhraj dan sifat, memelihara sabdu dan tasydid, serta memelihara hukum-hukum tajwidnya. Jadi, abang-abang, akak-akak, saudara-saudari, marilah kita melihat syahadah ini agar kita dapat memperbetulkan dan memperelokkan lafaz sebutan dua kalimah syahadah. Abang-abang, akak-akak, saudara-saudari yang dirahmati Allah. Jadi terlebih dahulu, marilah kita sama-sama mengucapkan dua kalimah syahadah ini. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apabila kita menyebut serta melafazkan kedua-dua kalimah syahadah ini, sebagaimana yang telah saya sebutkan tadi, pertama kita kena memelihara sebutan-sebutan huruf dari segi makhrajnya dan sifatnya. Kemudian kita juga hendaklah memelihara kalimah-kalimah terutama dari segi hukum-hukum tajwidnya. Dan kita juga hendaklah memelihara bunyi sabdu, bunyi tasydid yang ada di dalam syahadah ini. Jadi kita mulakan dengan syahadah yang pertama. Ashhadu. Maka di sini huruf shin yang mati dan di sini huruf ha yang fathah. Maka dia shin dan ha, dia dua huruf yang berbeza. Maka kena disebut, melafazkannya dengan jelas bunyi shin dan bunyi ha. Sebab ada yang menyebutnya dengan bunyi asyhadu. Asyhadu, maka tidak ada bunyi ha ini. Maka kita kena jagalah shin, yang mana salah satu sifat yang penting adalah tafashi. Dan ha, makhrajnya adalah berhampiran dengan dada. Jadi kena sebut satu-satu. Ashhadu. Kemudian ashhadu alla. Al. Di sini adalah huruf alif. Maka kena sebut dia bunyi a. Sebab ada yang menyebutnya dengan bunyi waw. Asyhaduan, asyhadual, asyhadualla. Salah. Dia
Ashhadu alla. Alla. Nun mati bertemu dengan lam, maka dia idgham, memasukkan bunyi nun ke dalam lam. Alla. Ashhadu alla. Maka la ini lam alif. Lam alif datela mad asli. Selepasnya adalah huruf alif. Maka datanglah hukum mad jaiz munfasil. Dalam qiraat Imam Asim yang kita amalkan di Malaysia ini, maka bunyi la ini mad jaiz munfasil 4 atau 5 harakat. Dan oleh kerana la ini bagi kalimah la ilaha, maka dia menjadi mad ta'zim, mad pengagungan. Maka sebaik-baiknya la ini dibaca panjang, boleh sehingga 6 harakat. Ashhadu an la ilaha. La ilaha. La yang kedua ini, maka mad asli 2 harakat saja. Kemudian ha illal. Illal. Jaga sabdu. Dia tidak memadai la ilaha illallah. Ha illallah tidak ada bunyi sabdu. Tak jaga tasydid. Ha illallah. Lallah. Maka sekali lagi ada bunyi sabdu yang kita wajib pelihara. Dan bila kita waqafkan di hujung ini, maka datanglah hukum mad arid lis sukun. Boleh dibaca 2 harakat, boleh dibaca 4, boleh dibaca 6. Yang paling afdalnya 6 harakat panjang. Ashhadu an la ilaha illallah. Panjangkan sehingga 6 harakat. Kemudian kita pergi kepada syahadah yang kedua. Jadi syahadah yang kedua di awal ini pun sama. Jaga bunyi shin, jaga bunyi ha. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Jangan wa asyhadu. Wa asyhadu hanya hilang. Kemudian selepasnya sekali lagi alif. Jadi wa ashhadu anna. Bunyi an. Jangan kita bunyikan waw. Ada orang menyebutnya wa ashhaduan, duan. Salah. Dia wa ashhadu anna. Maka bunyi an ini fathah oleh kerana nunnya bersabdu. Maka bunyi an ini datanglah hukum atau perintah wajib al-ghunah. Wajib didengungkan. Maka dengungnya 2 harakat. Bunyi an asalnya 2 harakat. Jadi jumlahnya 4 harakat. Wa ashhadu anna. Wa ashhadu anna. Na Muhammadan. Maka Muhammadar ini nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita wajib memelihara dengan sebutan nama yang asal dari segi hurufnya, dari segi makhraj, sifat serta hukum tajwidnya. Jadi pertamanya ha ini makhrajnya di pertengahan halqum. Muha, ha, muha, Muhammadar. Kemudian mim yang bersabdu, maka ha mim sabdu fathah ham ini, maka ham ini datanglah hukum wajib al-ghunah seperti an. 2 harakat dengung, 2 harakat bunyi asal, maka jumlahnya 4 harakat. Wa ashhadu anna Muhammadar. Muhammadar. Asalnya Muhammadan, tanwin. Oleh kerana tanwin bertemu dengan ra, selepasnya adalah huruf ra, bunyi ra, maka datanglah hukum idgham, memasukkan bunyi tanwin ke dalam ra, idgham bila gunah dengan tiada dengung. Jadi kita baca dia wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Madar rasul. Kemudian sin waw dak pansu mad asli 2 harakat. Rasulullah, sekali lagi jaga sabdu. Maka di sini juga penting dipelihara sebab terdapat orang yang membacanya tidak dengan mad asli. Dibaca Muhammadar Rasulullah, Rasulullah, cepat sangat, laju. Kita kena baca satu-satu. Muhammadar Rasulullah, Lullah, Rasulullah. Dan di akhir ini samalah seperti syahadah yang pertama. Maka bila kita waqaf, kita bacanya dengan hukum mad arid disukun. Boleh 2, boleh 4, boleh 6. Tapi yang afdalnya adalah 6 harakat panjang.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Abang-abang, akak-akak, saudara-saudara sekalian, marilah kita sama-sama memelihara ucapan, lafaz dan bacaan bagi dua kalimah syahadah ini. Dan kedua-dua kalimah syahadah ini juga kita baca dia di dalam semayang yang menjadi rukun apabila kita membaca tahiyat. Apabila kita membaca tahiyat akhir, maka salah dua daripada 5 ayat tahiyat akhir itu adalah dua kalimah syahadah ini. Maka juga wajib dipelihara. Kalau kita melanggar hukum, salah sebutan, maka batal bacaan tahiyat. Batal bacaan tahiyat, batallah juga semayang. Tapi yang lebih utama, abang-abang, kakak, saudara-saudara sekalian, ini adalah merupakan dua kalimah syahadah yang menjadi rukun Islam yang pertama. Maka kita wajib memeliharanya sebab kita dituntut untuk selalu mengucapkannya di dalam kehidupan kita. Sekian dulu untuk kali ini atas perkongsian bersama-sama saya. Jumpa lagi insya-Allah di lain siri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.